Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ja'ala syahra Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama kita muliakan Al-Ustaz Dr. Profesor Dr. Syahraini Tambak SAGMA selaku guru kita di Masjid Ikhwanul Muslimin ini. Kemudian yang sama-sama kita hormati para tokoh masyarakat, Pak RW kita yang hadir pada malam hari ini, kemudian Bapak RT, kemudian para orang tua kami, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh jamaah Masjid Ikhwanul Muslimin yang tak bisa kami sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan kita yang berada di masjid ini selalu dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian salawat dan salam untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk beliau marilah kita kirimkan salawat dengan mengucapkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, karena ini pertama kalinya kami datang ke Masjid Ikhwanul Muslimin ini, maka kami ingin perkenalkan diri terlebih dahulu. Karena tak seorang pun yang kenal dengan kami di sini selain daripada Ustaz Tambak. Nama Muhammad Wahidi. Kami berasal dari Kuntu, Kampar Kiri, Lipat Kain. Dah tahu Kuntu, Pak? Nah, ibu dah tahu Kuntu? Nah, kalau tahu nak perlu dijodoh. Jadi tadi Ustaz dari Kuntu tuh kemari. Ambo tinggal di daerah Kubang Raya, Kasangkulim, kebun binatang. Tapi tidak dalam kebun binatang, loh, Mak. Kasangkulim kebun binatang. Itulah lain makhluk itu, Pak ya. Ada perumahan di daerah situ. Jadi ambo tinggal di daerah situ. Tuh untuk perkenalan diri singkat aja. Awak kata Ustaz Akbar tadi, kita ngaji nuzul Quran kok tak lama-lama Ustaz katanya. Sebentar aja lah katanya. Sampai sahur jadilah. Tolong dah mak nongol sampai sahur. Mak, tolong dah mak nongol sampai sahur. Ndak tolong aja apa tolong Pak? Ndak, semuanya dan ndak ya tolong dah mak. Jadi sampai bapak tolong ya lah. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ikut live streaming aku ya. Mak live streaming lupa mau cincin tadi. Semua ada cincin lagi ambo. Jadi kalau nampak live streaming nampak berbawa gitu kan. Kok tangan kosong aja. Nak sesobi Ustaz dah. Jadi acara kita pada malam hari ko peringatan nuzul Quran. Nuzul itu apa artinya, Pak? Nuzul itu apa artinya? Nuzul apa artinya nuzul Quran? Turun. Al-Quran? Ya Al-Quran. Jadi nuzul Quran turunnya Al-Quran. Tapi tidak sama dengan pikiran awak mak turun dari tompek yang tinggi ke yang rendah. Tak sana itu loh. Beko jangan mak sabui loh, jatuh tukang tu dah yati ke bawah mak sabui loh nuzul. Tu tukang tu dah nuzul lah mak. Atau jatuh mak dari tompek lolok ke bawah, itu dah nuzul tu dong. Dia lasak tu.
Jadi nuzul itu penyampaian wahyu atau firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tahap nuzul Quran turunnya Al-Quran ada dua tahap. Tahap yang pertama turun ke langit dunia atau di Baitul Izzah. Bila turunnya Al-Quran ke Baitul Izzah atau ke langit dunia, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi turunnya ke langit dunia itu secara menyeluruh, kasodonya turun. Mulai dari Al-Fatihah sampai An-Nas 30 juz turun ke langit dunia dulu. Maka dibuat situ anzalah. Anzalah tu menyeluruh, sodo turun langsung ke langit dunia dulu. Lalu langsung ke Nabi Muhammad lah. Itu terjadi pada malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tu bila tiba jatuh? Bila tiba jatuh Lailatul Qadar? Ndak ada yang tahu. Tapi di bulan Ramadan. Cuma ndak ada yang tahu tanggal bila, dan entahlah tanggal 7 boleh, entah 9 boleh, tak 21, tak 25, tak 27, tak 29, ndak ada yang tahu. Bila turunnya, bila terjadinya Lailatul Qadar. Cuma kalau lah turun ke Nabi Muhammad dari langit dunia, turun ke Nabi Muhammad, seorang tahu tu itu terjadi pada 17 Ramadan seperti yang disampaikan oleh Ustaz tadi. 17 Ramadan itu di Gua Hira. Itu yang pertama sekali turun Al-Quran ke bumi kepada Nabi Muhammad, yaitu surat Al-Alaq. Apa bunyi? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi turunnya Al-Quran malam pertama sekali kepada Nabi Muhammad, yaitu 17 Ramadan. Ada juga ulama berpendapat tak 7 boleh Ramadan dah, 8 boleh Ramadan. Ada yang berpendapat 21 Ramadan. Itu tak jadi permasalahan dah. Nak buat 7 boleh jadi juga, nak 8 boleh jadi juga, nak 9 boleh jadi juga. Terserah. Yang penting awak peringati nuzul Quran. Itu sejarah singkatnya nuzul Quran. Yang kini yang perlu awak bahas malam itu, apa tujuan awak melaksanakan nuzul Quran dah? Kau tiga gaji malam kau bang. Hujan dah tak? Kalau hujan kau lama ceramah biasa tu. Awak tadi nak lama nak copet rencana ni. Pilih hujan ni yang mau lama pak. Jadi kajian awak malam tu, apa tujuan awak untuk melaksanakan nuzul Quran ni kau? Satu, pertama tujuannya awak melaksanakan nuzul Quran kau untuk menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Itu yang menjoleh yang pertama dulu. Maka kalau orang dan suka baca Quran, dan orang baca Quran dan senang dengan Al-Quran, ini akan bertambah bokeh ataupun bertambah beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa awak peringati nuzul Al-Quran? Supaya awak lebih cinta lagi kepada Al-Quran dan lebih semangat lagi untuk membaca Al-Quran. Kosong itu sehujan di sehujan di mana? Dah mau seorang mau belakang mana? Lain. Jadi untuk apa yang kedua?
untuk awak lebih mencintai Al-Quran dan lebih bersemangat untuk membaca Al-Quran. Apalagi di bulan Ramadan tu mak. Diperbanyak membaca Al-Quran. Tapi tidak di Ramadan je dah. Di luar Ramadan pun awak mesti harus cinta dan selalu membaca Al-Quran. Karena ibu aku kalau jauh dari Al-Quran, itu nak membuat awak akan sengsara tu nak. Maka jangan pernah jauh dari Al-Quran, baca tawi Al-Quran tu tawi manawi. Mana yang selama kau jarang baca Al-Quran, male-male baca Al-Quran, mulai kini tingkatkan lagi baca Al-Qurannya. Yang selama kau jarang-jarang baca Al-Quran dan selama kau sekali seminggu, kini ditingkatkan lagi buat sekali sehari. Pokoknya tingkatkan baca Al-Quran awak deh. Karena awak dalam memperingati nuzul Al-Quran, kau mestinya harus bertambah semangat awak untuk membaca Al-Quran. Kalau orang rajin baca Al-Quran, minimalnya baca Al-Quran itu dalam sehari semalam berapa? Berapa mak? Satu juz. Minimal dalam sehari semalam baca Al-Quran yaitu satu juz. Ustaz, kami baru-baru mulai membaca Al-Quran Ustaz. Assalamualaikum, kami jarang baca Al-Quran Ustaz. Tak mungkin rasanya sejuz dalam satu hari dong. Maka bacalah Al-Quran minimal sehari dalam semalam, yaitu setengah juz. Kecil apa-apa Ustaz, kami kok sibuk Ustaz, pagi dah bangkit kerja, besok sore baru pulang kami kerja, lalu sampai di rumah lah panik lah Ustaz, lalu taluk dia istirahat lain, nak taluk dia kami satu juz dah Ustaz, kecil apa-apa, setengah juz nak je taluk dia kami dah. Bacalah Al-Quran minimal sehari semalam, yaitu satu halaman. Kecil amak-amak satu halaman banyak tu Ustaz. Kami kok sibuk. Lalu menyuci piring lain, lalu menyuci kain lain, lalu mantah anak sekolah lain, menjopui anak sekolah, masak untuk laki. Tak taluk dia kami sehalaman tu dah Ustaz. Bacalah Al-Quran minimal dalam sehari semalam satu ayat. Baca saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul azim. Berapa pahala? 30 pahala. Dah ditolak deh kami seayat dulu Ustaz, masih panjang juga baru. Bacalah Al-Quran dalam sehari semalam minimal satu huruf. Bacalah satu huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Sadaqallahul azim. Lah dapat apa pahalanya 10 satu huruf dari Al-Quran yang kita baca pahalanya 10. Kalau di dalam Ramadan 100 pahala. Bacalah Al-Quran itu dalam sehari semalam tu suruh. Iya tu mah boleh macam tu Ustaz, boleh kalau bagi kita yang pemalas selama ni baca Quran. Yang baru-baru mulai baca Quran, silakan, nak masalah. Satu huruf sanggupnya, satu huruf tu baca. Datang nak tolong deh kami sehuruf tu dah Ustaz. Kami kok sibuk, panik kami Ustaz. Mati je lah dia mak. Itu je bedanya. Sehuruf ni nak tak lok dah mati je tak ada berdua. Biarlah orang membaca Yasin untuk awak lain. Kalaupun sehuruf tak sanggup untuk membaca Al-Quran. Jadi mulai kini mah baca Al-Quran, mulai balik baca Al-Quran.
Kenapa? Karena dan selama kau tak pernah baca Quran, dan jarang baca Quran, dan male-male baca Quran, ketika nyoba mulai membaca Al-Quran, itu banyak godaannya beko dong. Bau mak buka Al-Quran tu betul nak baca Al-Quran, mak pulang tarawih baca Al-Quran, ni baca Quran. Buka lah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Talongano na idopan titi berbunyi. Ku menangis. Sadaqallahul azim. Langsung bapak yang menonton film ku menangis. Godaan ke mama. Ayang apa-apa lah, lo godaan. Apa godaan ke apa-apa? Baru nak buka Al-Quran baru. Dan nak tobat harus dibaca Al-Quran boleh kok. Harus dokit dengan Al-Quran boleh. Karena selesai nuzul Al-Quran kau mesti harus semangat baca Quran. Baru nak buka Al-Quran baru dah bunyi apa? Tenenet. Siapa lah kat telefon? Okey, ada telefon boleh kan? Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana Pak? Kau di rumah baru nak baca Quran muak. Kau mainlah kaki kurang siang je. Nak main domino. Langsung air tunggu lah situ. Matiin apa? Tutup Al-Quran, bangkit main domino. Jadi banyak godaan mak kalau awak memulai baca Quran tu. Tetapi itulah yang mesti kita lawan. Harus dipaksakan tadi sampai beko awak betul-betul jatuh cinta kepada Al-Quran, tak bisa awak jauh dari Al-Quran. Yang penting kini mak niati itu dulu membuka Al-Quran tu yang penting. Asal niyo jati kau membaca Al-Quran tiari layun. Walaupun sakit. Ustaz, kami tak pandai bahasa ni macam Ustaz Akbar tu dah. Jangan bahasa ni. Baca juga bapa pandai awak. Bapa pandai awak baca sudah itu dulu. Salah betul beko bisa awak belajar ke guru-guru ngaji awak. Di siko banyak ustaz awak di siko. Ada ustaz Syekh Dr. saya Sarai ni. Ada pula Dr. siapa nama imam tadi? Aswan Hanafi atau siapa nama imam tadi Ustaz? Ustaz Ahmad. Bisa nanti panggil Ustaz Ahmad tu ke rumah. Kalau malu ibu belajar di masjid ni, panggil Ustaz Ahmad, panggil Ustaz Akbar tu, panggil Ustaz Aswin nanti. Suruh mereka datang ke rumah Ustaz. Saya ni tak pandai betul ngaji Ustaz, belum lancar betul. Tolonglah datang ke rumah Ustaz, ajarkan saya mengaji. Apa kecil Ustaz Akbar dengan Ustaz Aswin? Kami sibuk bu, kami mengajar, kami kuliah kecilnya. Tenanglah Ustaz, jebek kuang bagi Ustaz 1 juta sebulannya. Pancangnya tu kan. Nak ada dia alasan mereka tu. Nak ada alasan kuliah majar tu. Biarlah. Okey. Awak kalau salah awak gini. Awak ni baca Al-Quran, ni mengaji untuk akhirat awak je awak pilih. Untuk akhirat awak pilih kadang. Kami belajar mengaji dulu mak ke rumah guru ngaji kami ke rumah nenek kami tu. Bawaan minyaknya dulu pakai minyak, pakai pelito, naik lampu dah. Bawaan minyak ke rumah guru tu, bawaan bareh ke rumah guru tu, agi ke guru tu ngai guru ngaji tu minyak sama bareh. Babai dia orang tua kami dulu. Kini awak tu lah ada masaji ala gratis mengaji, anda juga hantar anak ke masaji gitu. Mama Ale juga hantar anak ke masaji. Dia hantarlah anak awak tu supaya dia bisa baca Quran. Lah bisa dia baca Quran, beko awak bisa lo belajar dari anak awak. Kalau anak awak surang tak malu loh. Kalau orang lain malu lah ajar anak awak baca Quran, hantar anak awak ke rumah. Dan pilih-pilih memagi ustaz tu pipi mak. Jagi ustaz 2 bulanan. Kau tak omulnya membontin anak mengaji daripada membayu 10.000. Apa kecil ustaz tu pak? Nanti pulang dari ngaji ini besok malam bawa uang 10.000 ya, iuran kita setiap bulannya 10.000 per orang. Sampai anak di rumah apa cik mama dah kata ustaz guru ngaji besok bawa uang 10.000 mak ke masjid untuk bayar uang bulanan.
Apa kecil amaknya? Piti ke piti sih guru ngaji yang mah kecil. Apa nanti lah ngaji lain. Kadang gua salah awak untuk guru awak, untuk akhirat awak, kadang awak belajar baca Quran dulu. Bapa pandai awak baca Quran, baca itu. Nak pandai baca seni-seni macam sabar terserah lah nak. Yang penting mulai baca Al-Quran dulu. Bapa pandai awak. Ni orang baca Quran tu macam jari yang berlima wang. Yang tengah ko yang paling tinggi ko orang nengkori ko. Model Ustaz Akbar tadi ko kori ko yang tinggi ko. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada yang lebih ancak di ko mak ambos gitu di pandai. Yang nomor 2 ko doa, yang nomor 2 tinggi ko. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada orang di bawah tak? Dan nomor 7 tiga. A'udzubillahi minasyaitonir. Ada orang di bawah tu mak, yang kelincang yang tinggi orang pepa. A'udzubillahi minasyaitonir. Ada orang di bawah tu dah. Yang paling rendah petipe orang baca Quran tu. Si a'u 10 tapi biarlah nak aku dah. Yang penting kini kau nyo membaca Al-Quran. Itu nan penting kini nyo lain nyo baca Quran dulu. Itu nan paling penting. Masalah buat salah, beko awak bisa mengaji ke guru-guru awak. Kalau hati awak lah nyo baca Quran, lah ingin nyo baca Quran, lah nyo membuka Al-Quran, maka beko awak akan niolo belajar Al-Quran. Itu yang penting ini itu baca Al-Quran dulu. Jangan itu. Maka dibuat tadarus di masjid. Kalau masjid awak ada tadarus sebab lain. Lain ibu-ibu mengaji ya. Lain. Apa-apa? Tak. Buat mengaji. Ibu apa-apa. Jangan anak SMP, anak SD je tahu. Kalau masjid lain tu kena banyak pandai ngaji gini kok. Nana ayah apa pulang, nana mak pulang, tinggal anak SMP, anak SD dan tadarus di masjid. Anak SMP dengan anak SD tu mak, kalau nyo tadarus dia, seorang dia baca Quran, salah dia main apa? Asyik je lah SMP tu. Kawan baca Quran, tadarus ni guys malam ketiga. Itu ya baca mak. Bekok disuruh giliran inyo ko ya. Selesai kawannya ko mengaji. Sekarang kedua giliran kamu lagi sambung ayat tadi. Jangan boleh. Ya namanya imak. Kalau awak dulu buat lingkaran gua, bapanggi imam seorang siko, ko imam tukang tagak siko, tukang membuatkan kesalahan bacaan awak beko. Siapa yang salah baca ko imam tukang betul. Baca orang. Salah beko imam, aku baca ni imam, aku baca. Yang suang ko membaca, selalu dia menyimak selalu menengok. Karena mereka ditunjuk imam, lanjutan, lanjut sambung ayat tadi. Sambung lah itu, sambung lah itu. Tapi dia nak ada dulu HP Hello, dia orang tadarus dulu. Cuma kalau batu tadarus contoh itu, tu sama-sama tu. Jangan bongi lo ketika awak dibotulkan. Nya ko ada lah mau mak ko pembongi kan betul. Mengaji ni betul ada ke imam ada. Dah dah bu ni imam ni. Dah bu. A'udzu billahi minasai. Dah saya dah bu. Ngaji lah Pak Imam seorang Pak Imam ni. Dia datang kau ambil warna dah minggu saja. Dia sampainya pulang. Maka itu mak kalau dibetul dengan jangan bongi-bongi. Gunanya untuk kebaikan awak. Maka peringatan nuzul Quran ko mak bapa cawo supaya setelah mendengarkan nuzul Quran ko bertambah cinta awak ke Al-Quran ko hendaknya. Bertambah rajin awak membaca Al-Quran niko. Itu tujuan nak peringati nuzul Quran ko mak. Itu yang pertama. Yang kedua, tujuan nak memperingati nuzul Quran yaitu
untuk mengamalkan, memahami dan mengamalkan isi Al-Quran. Tadi baca tadi, kemudian dipahami, dipelajari. Maka sebenarnya Ustaz tadi, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Yang terbaik di antara kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Nah, baca, pahami dulu. Nah, setelah pahami baru amalkan. Nah, di mana tahu sholat jamaah itu lebih afdol daripada sholat surang? Di mana tahu? Di mana tahu kalau sholat jamaah itu lebih elok daripada sholat surang? Di Al-Quran. Apa yang bunyi mak? Sholatul jamaah afdalu min sholatil fardhi bisab'i wa isrina darajatan. Sholat berjamaah lebih baik, lebih afdol dibandingkan sholat sendiri dengan 27 derajat. Kalau sembahyang wak di rumah pak dapat diwajib dapat diwajib. Tapi kalau sembahyang wak di masjid juga dapat berapa? 27. Maka dia elok sembahyang berjamaah ketimbang sembahyang di rumah. Itu dari Al-Quran dia wak dapat baca rumah. Maka wak disuruh untuk tahu memburu membaca Al-Quran, belajar Al-Quran supaya wak paham. Setelah wak paham barulah wak amalkan. Lain itu mak. Lain. Jadi bila turunnya Al-Quran itu mak, yaitu pada malam Lailatul Qadar. Mak, ketika wak baca Al-Quran di Lailatul Qadar itu mak, wak baca Al-Quran pas rupanya malam tu malam Lailatul Qadar. Baru sahuruk wak baca mak, nun mati wak ketika itu ya. Itulah manusia paling beruntung. Samunya membaca Al-Quran selama 85 tahun. Tak pakai bonti. Cobalah siapa yang sanggup baca nun selama 80 tahun tak pakai bonti. Nun 80 tahun. Tak ada yang kalau itulah pahalanya mak kalau membaca Al-Quran pas pada malam Lailatul Qadar. Pas mak sedang salat tahajud mak kamu salat tahajud Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mati mak sudah tu ya, atau mak baca Al-Fatihah mati mak. Itu sama dengan solat selama 85 tahun. Tak pernah berhenti. Itu dia pahala mak. Maka disuruh memburu malam Lailatul Qadar tu tahu. Memburu malam Lailatul Qadar tu setiap malam, karena tak ada yang tahu turun malam Lailatul Qadar tu bila orang. Maka Nabi setiap malam bulan Ramadan kau mak diburunya dari malam Lailatul Qadar kau dengan beribadah. Tak ada harus baca Quran, solat tahajud, solat tarawih, witir, solat malam, pokok segala solat sunat diperbuat. Maka buru malam Lailatul Qadar kau. Maka orang-orang tua di kampung dulu yang paling banyak Ramadan tu malam-malam terakhir. 5 boleh ke terakhir tu bertambah banyak, ulang tak bertambah berkurang dah. Ya, kalau beda, berbeda aja awak kini. Awak kini yang paling ramai malam berapa? Malam pertama. Iko mana yang banyak tu? Malam pertama atau malam kini? Malam pertama tu ya? Tapi tak ada masalah awak ke mak? Di mana-mana. Apa tiap malam berkeliling ceramah tu? Tiap malam membuat ceramah keliling. Malam pertama membludak masjid itu sampai adik-adik masjid itu. Bahkan berpasang tenda di luar tu supaya tamu jemaah seluruhnya. Tapi itulah sampai malam kelimonya, malam ke-6 hilang yang di bawah tenda. Tenda-tenda hilang sekali. Ketemu orang sangkit je lah tenda lah nak kena ada orang lain. Akhirnya hilang yang di bawah tenda tadi. Tinggal dalam masjid aja lemah. Malam ke-10 tinggal nenek-nenek yang diintai malaikat maut, semua atuk-atuk yang diintai malaikat maut. Malam 10.
Malam kelima boleh, tinggal nenek tu yang paling tua, yang diintai betul malaikat maut tu. Nah, tinggal berdua di belakang tu Pak. Yang di depan tu adalah Pak RT, Pak RW, pengurus masoji, imam masoji, kemudian takmir masoji, ustaz yang ceramah. Malam ke-6 boleh, nenek yang berdua tadi datang surang tu lah, kau ni asam urat tu nenek tu. Nah, akhirnya tinggal surang nenek tu di belakang. Yang di depan tu Pak RW lah bangkit lo maleh. Tapi nak Pak RW awak nak Pak RW jangan singgung kan. Pak RW awak mana singgung. Lah Pak RW sekan lah. Lah tinggal Pak RT, pengurus masoji, imam masoji, takmir masoji, ustaz yang ceramah. Itu pernah terjadi mak ketika ambo ceramah di daerah Masjid Arifin Ahmad. Tak boleh sebut nama masoji tu. Menjaga kode etik jurnalistik kata sesama. Ya. Jadi malam ke-9 boleh. Nenek yang surang tadi tak ada tahan neneknya dah. Tak ada kawan dah. Tanya dia cucu, "Mak, ini tak nenek ke masoji?" katanya. "Tak leyong, tak ley kawan dan lainnya." Akhirnya tak ada jamaah ibu-ibu, kosong jamaah ibu-ibu. Yang di depan gua PRT lah bangkit, nama le. Sekali lain jangan singgung PRT. Gua ada PRT awak sih kau. Jangan singgung. Tinggal ada masoji itu pengurus masoji, imam masoji, takmir masoji, ustaz yang ceramah. Malam ke-9 boleh. Pak pengurus lah bangkit, nama le. Tinggal ada masoji itu imam masoji, takmir masoji, ustaz yang ceramah. Malam ke-23 ustaz penceramah muak datang, jangan datang juga masoji lainnya, tak ada jemaah lainnya. Akhirnya tak datang ustaz penceramah, lepas tinggal di masoji itu le, imam masoji dengan takmir masoji. Malam ke-25 takmir masoji tak tahan, tak pulang kampung rayo ke amak. Izin Pak Pengurus nak rayo ke amak lainnya. Kata pengurus kau ilah pulang gitu, nak ada jemaah. Pulang kampung lah takmir masoji, tinggal di masoji kau sabi imam awak sebatang lui je Pak. Inyo nan nazar, inyo nan qomat, inyo imam, inyo makmum sekali. Cuma ada imam aku yang taat beragama, aku kecilnya walaupun tak ada jamaah masjid Ikhwanul Muslimin aku kecil, tapi dakwah aku mesti harus ditegakkan tu. Dihampailah dia imam tu surang selesai sembahyang isya, diambil dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang tak ada kosong. Dah lamanya setelah mengucap salam tu mak, lewat Pak RT dengan Pak Pengurus sama-sama nak pergi ke kedai main domino. Kata Pak RT, Pak Pengurus, kemari lu katanya. Apa Pak RT kata pengurus? Cuma pengurus tengok imam awak tu katanya. Lala mau bonai deh. Jangan sampai ikut terjadi di masoji awak. Ramaikan masoji awak, carilah setiap malamnya bulan Ramadan kau mak. Buru toi malam Lailatul Qadar kau setiap malam. Semakin kau ujung hendaknya awak semakin taat, semakin rajin untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya awak kata balik malam pertama sampai malam 10 mall tu kosong apa? 60 masoji musola penuh sudah. Malam ke 10 sampai ke 20 kan masoji dan kosong mall dan banyak. Ini lagi menci baju kan. Lagi menci baju sibuk dia menci kuih. Mati tu menci kuih tu tentu. Maka banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi di 10 terakhir Ramadan aku makin tingkatkan ibadah awak. Kalau tahu awak dapat menjadi orang beruntung, berjumpa awak dengan malam Lailatul Qadar, pas 10 malam itu awak sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tadi Pak Imam awak ngajak itikaf tu gunanya tu. Diajaknya awak itikaf sama-sama datang ke masoji kau, itikaf di masoji kau. Itu tujuannya. Tinggal tidur di masoji kau, jago beribadah di masoji kau tu. Jangan mana-mana awak, jangan asyik di rumah itu. TV apa nak akan lama apa? Kau nang boleh dok, bukan nanti besok punya. Tu. Yang terakhir yang ketiga, kenapa awak peringati nuzul Quran ni supaya awak mendapat syafaat besok di hari kiamat.
Teman, as-saum wal Quran yasma'ani fi yaumil qiyamah. Puasa dan baca Al-Quran itu besok memberi syafaat kepada awak di hari kiamat. Maka awak disuruh awak tahu baca Quran, bacalah Quran, baca Quran. Warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran secara tartil, secara baik, secara bagus. Itu gunanya maka mulai malam itu amat tambah rajin lagi baca Quran, lebih giatkan lagi baca Quran, buat awak jatuh cinta kepada Al-Quran. Jangan pernah jauh dari Al-Quran, karena Al-Quran adalah pedoman hidup awak. Dah jangan sampai di situ pas waktu tua kaji abi hujan pun berhenti. Jadi kita cukupkan sampai di situ pada malam baik. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan yang kita laksanakan pada malam hari itu menjadi amal ibadah bagi awak dan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin.